Halo guys, selamat datang ke channel Planet Kayu. Hari ini kita akan bincangkan sedikit tentang table saw, di mana saya akan menerangkan sedikit tentang penggunaan basic cara penggunaan table saw yang betul. Okey, tidak kira lah sama ada table saw buatan sendiri, DIY table saw ataupun table saw yang memang dibeli. Basically, teknik dan penggunaannya adalah sama. Jadi untuk video kali ini saya akan berkongsi bagaimana cara untuk menggunakan table saw dengan betul dan mengelakkan injury ataupun kecederaan semasa menggunakan table saw. Yang pertama sekali ialah tuan-tuan kena ada table saw. Okey, itu yang paling penting lah. So table saw yang saya akan gunakan ialah table saw buatan sendiri lah ataupun DIY table saw. So ini adalah table saw buatan sendiri untuk pembuatan table saw ni. Walaupun ianya adalah table saw buatan sendiri, tetapi table saw ini juga mirip ataupun sama dengan table saw yang dibeli. Cumanya table saw ini tidak boleh membuat tongan 45 degree ataupun blade ini disengitkan. Saya hanya menggunakan table saw ini untuk potongan lurus sahaja. So, yang kedua ialah benda paling penting anda kena buat sebelum memotong ialah pastikan mata blade sama dengan ataupun lebih sedikit daripada benda yang kita ingin potong. Okey, saya beri contoh. Jika papan ini berketebalan begini, kemudian okay, kita akan setkan kedudukan mata gergaji meja ini ataupun mata table saw ini searas ataupun lebih 1 mm ataupun 2 mm daripada kayu ataupun benda yang kita ingin potong. Sangat penting ya untuk mengelakkan kickback. Kenapa dia perlu separas dengan benda yang kita ingin potong? Okay, saya beri contoh ya. Jika anda memotong menggunakan fence, okay, ini adalah fence. So, jika mata ataupun blade ini tinggi daripada apa yang kita ingin potong, okay, begini ya, tinggi. So, bila kita memotong, so bila mata blade tersangkut, untuk berlaku kickback sangat besar disebabkan mata terlalu tinggi. Okay, so kickback boleh berlaku sebabkan mata tinggi. Jika kita laraskan separas dengan kayu, peluang untuk berlaku kickback sedikit berbanding dengan mata blade yang tinggi. Okay, yang pertama. So, pastikan mata ataupun blade ini separas lebih sedikit daripada benda yang kita ingin potong ataupun kayu yang kita ingin potong. Okay, itu adalah tips pertama. Yang kedua, semasa ingin memotong gunakan fence. Okay, apa yang anda perlu lakukan ialah setelah anda melaraskan fence ini pada ukuran yang anda inginkan, kemudian ketatkan. Semasa membuat potongan, terdapat dua bahagian yang anda perlu perhatikan semasa membuat potongan. Tolakan ke depan dan juga tolakan ke kanan. Tolakan ke depan ialah menuju ke arah pisau pemotong, dan ke kanan ialah untuk memastikan bahagian sisi kayu betul-betul rapat pada fence. Ini untuk mengelakkan kickback. Okay, semasa buat potongan, tangan kanan menolak ke hadapan dan tangan kiri menolak ke kanan untuk
merapatkan sisi kayu rapat dengan fence. Ini penting ya, untuk mengelakkan daripada kickback. Oke, selepas kayu ataupun papan sudah melebihi separuh daripada apa yang kita potong, so tolakkan kepada bahagian kanan, boleh dilepaskan, dan tolakkan ke depan, diteruskan sehingga habis. Oke, so saya demo sikit untuk tuan-tuan tengok bagaimana. Dan untuk keselamatan, kita menggunakan stick untuk menahan kayu ini ya. Alright. Satu lagi, semasa kita membuat tolakan ke sebelah kanan, tolakan itu tidak boleh terlalu kuat. Okay. So jika kita tolak terlalu kuat, ia akan menyebabkan bahagian yang kita potong akan menjadi hitam ataupun hangus. Maksudnya tolak itu adalah tolak secukup rasa. Okay, tidak terlalu kuat dan tidak terlalu perlahan. So kita boleh dapatkan potongan yang cantik, rata, tanpa ada kesan hangus ataupun hitam daripada blade. Okay, teknik yang seterusnya ialah jika kita ingin memotong kayu seperti ini panjang, jika kita ingin membuat cross cut, okay, cross cut, jangan menggunakan fence. Tidak boleh menggunakan fence. Jika anda menggunakan table saw, pastikan anda menggunakan cross cut jig. Okay, nanti saya akan tunjukkan cross cut jig. So, memotong secara melintang begini adalah sangat bahaya dan potensi untuk kickback sangat tinggi. Alright, jika anda ingin membuat potongan cross cut, semua ada kayu begini atau begini, so anda mestilah menggunakan cross cut jig. Ok, kira-kira lah sama ada anda ingin memotong lurus 45 darjah ataupun 35 darjah, anda haruslah menggunakan cross cut jig. Ok, so ini sangat selamat memandangkan apabila kita memotong keseluruhan kayu mempunyai support untuk berlaku kickback adalah sangat-sangat sukar untuk kickback, dan jangan lakukan seperti ini. Oke. Jangan lakukan pemotongan freehand. Sangat baik. Kita demo sedikit untuk memotong menggunakan cross cut. Mudah. Begitu juga dengan papan tadi. Okay, sebelum saya terlupa, cara menggunakan cross cut jig ini ialah semasa kita membuat potongan. Okay, selepas kita membuat marking pada kayu, onkan mesin, then kita boleh adjust kayu yang ingin kita potong sebelum menghampiri blade, dan kita boleh kenakan sedikit ataupun kita touch sedikit kayu, dan bila kita lihat mata potongannya itu sudah kena pada marking yang sudah kita buat, dan tangan kita pegang pada dia punya handle lah. Okay, so tangan kiri kita grip pada kayu yang ingin dipotong. Okay, so kita akan tolak sehingga kayu terpotong, kemudian tarik semula. Okay, untuk cross cut jig, anda tidak boleh memotong secara menegak.
Jika Anda memotong secara menegak, Anda haruslah menggunakan fence seperti yang saya tunjukkan tadi. So, tidak boleh menggunakan cross cut jig untuk buat potongan tegak. Okay, contoh jika kita ingin memotong begini, dia adalah sangat bahaya karena tidak stabil. Alright, untuk table saw saya ni, saya tidak ada knife ataupun pisau ya di pada hadapan ini untuk mengelakkan kickback. Sebenarnya ada, cuma saya tidak berkesempatan untuk memasangnya. So guys, itulah tadi sedikit sebanyak perkongsian saya tentang cara penggunaan table saw. So jika ada kesilapan ataupun kesalahan cara penggunaan table saw tadi, bolehlah komen di ruangan komen. Dan saya buat ini adalah berdasarkan pengetahuan saya dan pengalaman saya menggunakan table saw. Saya bukanlah seorang profesional dalam dunia pertukangan. So, mungkin ada kesilapan, mungkin juga ada kesalahan, so bolehlah tegur secara berhemah ataupun bagi cadangan-cadangan lain untuk video-video akan datang. So mana-mana yang baru lagi, bolehlah tekan butang subscribe, like dan share. Komen di ruang untuk video-video akan datang. Sebaik-baik manusia adalah manusia yang memberikan manfaat kepada orang lain. Jumpa lagi. Bye.